Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dengan mafhumnya, ada dua golongan ahli neraka yang belum pernah dilihat oleh baginda, dan salah satunya ialah perempuan-perempuan yang membuka aurat, yang cenderung melakukan maksiat dan mendorong orang lain juga melakukan maksiat. Kepala mereka mempunyai sanggul seperti bonggol unta yang sengit. Mereka tidak akan masuk syurga serta tidak dapat mencium baunya. Hadis riwayat Muslim. Amboi mat, siap berbaju Melayu lagi. Nak pergi ke mana? Nak pergi kenduri ke? Cantik kamu menutup aurat dengan baju Melayu ni. Betul tak murid-murid sekalian? Ha, murid-murid pun setuju juga. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Kembali lagi bersama saya, Aiman Sufian Azman. Pada hari ini, kita dalam tahap 2 mata pelajaran Pendidikan Islam tahun 4. Sesuailah dengan kawan-kawan saya ini kan. Nak ceritakan tentang tutuplah auratmu. Siapakah yang akan mengajar kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. Kita bawakan kepada anda Ketua Panitia Pendidikan Islam dari Sekolah Kebangsaan Putrajaya Presiden 182, iaitu Ustazah Rohani binti Ismail. Apa khabar Ustazah? Khabar baik. Assalamualaikum Aiman. Waalaikumsalam. Aiman, apa khabar? Saya pun baik juga Ustazah. Dengan kawan-kawan saya pun ada join sekali pada hari ini. Baik Ustazah, kita ada seorang lagi guru kita bersama dengan Ustazah Nur Asmawati binti Mat Dena sebagai juru bahasa kita pada hari ini. Cikgu apa khabar? Okey, baik, jawab dia macam tu kan. Baik, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Dan bukan kita orang bertiga je murid cikgu pada hari ini. Ada lagi murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Tapi mungkin Ustazah boleh kenalkan tak murid-murid kita pada hari ini? Silakan Ustazah. Okey. Okay, alhamdulillah pada hari ini kita tidak berdua saja, kita berempat. Dan juga daripada murid-murid kita yang di dalam Gugembin, itu yang pertama adik dia Ul Fatonah binti Hairi dari SK Putrajaya Presin 182. Mana dia? Ustazah panggil dia dia je. Ini murid sekolah Ustazah. Aiman? Okey. Okey. Lambai tangan dia. Okey, yang kedua murid kita pada hari ini itu Hani Humaira binti Muhammad Taib dari SK Putrajaya Presin 92. Hai Hani, assalamualaikum. Okay, yang ketiga bersama kita pada hari ini ialah Khalif Lut Imran bin Ahmad Farhan dari SK Putrajaya Presin 51. Assalamualaikum Khalif. Okay, baik Khalif. Okay, baiklah. Okay, yang terakhir ialah adik Ahmad Fawaz Hamdi bin Nasaruddin dari SK Jerantut Jaya daripada Pahang. Ini jauh ni Aiman. Jadi wakil kita, murid kita pada hari ini yang bersama-sama dengan kelas Ustazah Roha ialah 4 orang. Baiklah Ustazah. Ini nampak cerdik murid-murid kita hari ini Ustazah. Tapi tadi Ustazah, pada awal segmen kita tadi, kita lihat ada sebuah hadis yang menceritakan tentang aurat. Apa kaitannya dengan topik kita pada hari ini Ustazah? Ya, okey. Baiklah Aiman. Okey, daripada tazkirah tadi, kita lihat ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dengan mafhumnya, ya, ada dua golongan ahli neraka yang perlu dilihat oleh baginda, dan salah satunya ialah perempuan-perempuan yang membuka aurat dan yang cenderung untuk melakukan maksiat dan mendorong orang lain untuk melakukan maksiat. Kepala mereka mempunyai sanggul seperti bonggol unta yang sengit. Mereka tidak akan masuk syurga serta tidak dapat mencium syurga. Riwayat Muslim, hadis riwayat Muslim. Ini menunjukkan, tazkirah ini menunjukkan Aiman, yes, bahawa perempuan yang tidak, Nabi telah melihat perempuan yang tidak menutup aurat di dalam neraka, yang berada di dalam neraka, dan mereka ini menghasut ataupun
mendorong orang lain pula melakukan maksiat. Jadi dekat sini kita faham, jadi topik yang kita nak belajar hari ini iaitu menutup aurat, kan? Tutuplah auratmu. Daripada buku pendidikan Islam tahun 4. Baik, Ustazah. Ya. Jadi macam kawan kita ni alhamdulillah dah menutup aurat dengan baik, Ustazah. Ya. Baik, mungkin Ustazah boleh kongsikan kepada kita semua apakah topik ataupun standard pembelajaran yang akan kita pelajari pada hari ini, Ustazah? Okey, baiklah. Okey, mari murid-murid Ustazah dan juga semua murid-murid yang berada di luar sana. Okey, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, Ustazah keluar pun Ustazah ya. Okey, silakan. Ustazah ingin menjemput murid kita adik Fawaz untuk membaca doa pada kelas kita pada hari ini. Okey, silakan Fawaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa insyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okay, alhamdulillah Iman. Dengan lancar dan fasih sangat, kan? Okey, tahniah Fawaz. Okey, baiklah. Okey, pada hari ini jom sama-sama dengan Ustazah untuk kita belajar tajuk Tutuplah Auratmu, bidang adab, ya. Okey. Jom kita lihat apa yang kita akan perolehi selepas kita belajar topik Tutuplah Auratmu pada hari ini. Yang pertama, kita akan dapat menyatakan maksud dan hukum menutup aurat. Dan yang kedua, kita dapat menerangkan hukum menutup aurat berdasarkan dalil nakli serta terjemahannya. Dan yang ketiga, menjelaskan adab-adab dan ciri-ciri berpakaian menepati syarak. Dan yang terakhir, kita dapat menyenaraikan apa hikmah berpakaian menutup aurat, Aiman. Ustazah, ini yang kita nak capai pada hari ini. Ya, insya-Allah. Jadi kita teruskan, Ustazah. Okey. Okey, seterusnya kita teruskan dengan maksud aurat. Mari kita lihat apa maksud aurat. Okey. Ustazah boleh nampak ya di skrin, Ustazah nak minta murid kita dia Ulfatona untuk baca pengertian aurat. Boleh dia? Okey. Silakan. Aurat ialah bahagian tubuh badan yang wajib ditutup dan tidak boleh didedahkan. Ya, terima kasih. Betul. Aurat ini maksudnya bahagian tubuh badan kita, Aiman, yang wajib kita tutup dan kita tidak boleh dedah. Jadi keseluruhannya. Okey, kita lihat ini maksud aurat. Kemudian kita lihat apa dalil yang menyuruh dalil daripada ayat Al-Quran yang Allah memerintahkan kita supaya menutup aurat. Ustazah minta Aiman tolong bacakan dalil. Baik, Ustazah. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ولا يبدين زينته ولا يبدين زينته زينتها. Okey Ustazah, saya tak apa jelas Ustazah barisnya. Okey, saya nampak dekat sini. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Okey, baik. Dan janganlah menampakkan perhiasannya, yakni aurat, kecuali yang biasa terlihat. Aha. Ya, terima kasih. Bagus, Aiman. Okey, ini adalah dalil daripada surah An-Nur ayat 31 yang mewajibkan kita menutup aurat. Jadi hukumnya ialah wajib menutup aurat, ya. Hukum untuk aurat ini adalah wajib. Okey. Okey, murid-murid di Google Meet dan juga yang menonton di luar sana,
Okey, Ustazah nak tanya, apa maksud aurat? Tadi kita dah belajar pengertian, apa maksud aurat? Boleh angkat traffic light? Siapa yang nak jawab? Siapa nak jawab, silakan. Siapa nak jawab soalan? Ustazah, yang pertama. Okey. Siapa tu? Okey. Khalif. Okey, silakan Khalif. Okey, yang pertama boleh baca, boleh. Okey, saya lagi. Okey, sekali lagi. Aurat ialah bahagian tubuh badan yang wajib ditutup dan tidak boleh didedahkan. Okey, betul tak Abang Iman? Baik. Jawapannya ya? Saya rasa betul lah, Suzah. Yang tidak wajib ditutup. Mm-hmm. Jawapannya A ke B? Salah rasanya. Salah. Aha. Kan? Jawapannya A ke B, Khalif? Okey, jawapan jawapannya A. B. Okey, betul. Tepat sekali. Okey. Antara berikut, yang mana merupakan maksud aurat? Maksud aurat tadi kita dah belajar. Aurat ialah bahagian tubuh badan yang diwajib ditutup dan tidak boleh didedahkan. Itu. Okey, tahniah ya, Fawaz. Berapa ganjaran yang boleh beri kepada murid kita, Ustazah? Ya? Berapa ganjaran yang boleh kita beri kepada murid kita? Kita boleh ada di dalam kotak ganjaran. Okay. Jadi, boleh Aiman tolong Ustazah letakkan untuk Khalif. Tahniah Khalif. Baiklah. Kepada Khalif. Satu love kita bagi kepada Khalif. Baik, Ustazah. Jadi selepas ini banyak lagi kita nak tahu berkaitan dengan aurat. Tapi murid-murid jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini bersama dengan Ustazah di Didik TV KPM. Kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Pada hari ini dalam mata pelajaran Pendidikan Islam tahun 4, topiknya adalah tutuplah auratmu. Dan subtopik kita pada hari ini ataupun pada segmen pada kali ini, batas aurat dan adab berpakaian. Okey Ustazah, boleh kita mulakan? Okey, boleh. Okay, silakan Ustazah. Okay. Terima kasih Aiman. Okey, kita teruskan ya murid-murid Ustazah. Okey, baiklah kita lihat batasan aurat ya. Okey. Batasan aurat kita ialah untuk lelaki ya, boleh tengok. Okey, murid-murid boleh nampak ya. Okey, untuk lelaki, batasan aurat daripada lutut hingga daripada pusat. Okey, maaf Ustazah, daripada pusat hingga ke lutut. Faham ya? Okey, manakala untuk perempuan, seluruh badan kecuali muka muka dan tapak tangan. Jadi selain muka dan tapak tangan, semuanya aurat. Okey, boleh faham? Okey, kita ulang balik. Yang lelaki tadi daripada pusat hingga lutut. Aiman ya? Ya, Ustazah. Yang perempuan daripada mana Aiman? Yang perempuan seluruh badannya kecuali muka dan tapak tangan. Ya, betul. Boleh ingat ya murid-murid? Okey, seterusnya kita lihat adab-adab berpakaian. Okey, bagaimana adab-adab berpakaian menurut syarak? Okey, sebelum itu, Ustazah nak tanya Aimanlah. Ya, saya sebagai ketua kelas kita hari ini. Okey, kenapa kita wajib berpakaian untuk aurat? Kerana yang pertama kita mengikut perintah Allah. Ya. Betul. Dan yang keduanya kita boleh selamat daripada gangguan orang lain. Ya, betul Ustazah? Menjaga kehormatan. Ya, menjaga kehormatan kita. Betul. Yang pertama mestilah kita menunjukkan ketaatan kita. Okey, nanti kita akan belajar lagi ya. Okey, seterusnya kita lihat apa adab-adab berpakaian. Okey. Yang pertama mestilah kita membaca doa. Ya. Nanti kita akan belajar apa itu doa memakai pakaian. Okey. Apa-apa perbuatan kita sama ada memakai pakaian, menanggal pakaian, apa-apa perbuatan kita mesti kita mula dengan doa.
masuklah memakai pakaian ya. Okey, dan seterusnya kita memulakan dengan anggota sebelah kanan. Ini kanan kita. Boleh angkat semua murid-murid? Kanan, mana kanan? Okey, ketika memakai pakaian, kita mula dengan kanan. Ini sunnah Nabi juga ya. Kita pakai mula dengan tangan kanan. Okey, turun tangan. Okey, memulakan anggota sebelah kiri ketika membuka pakaian. Okey, kanan mana? Kita tengok patung ni kan? Kartun. Okey. Kanannya ialah yang Ustazah buka ni. Kan? Kita pakai daripada kanan sarunglah. Sarung daripada kanan. Okey. Buka daripada kiri. Kita dapat pahala eh. Kita ikut sunnah Nabi ni, kita dapat pahala. Okey, seterusnya memilih ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Nanti kita belajar apa ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Okey. Ini doa memakai pakaian. Okey, jom sama-sama kita baca. Okey. Bismillah. Okey, boleh ikut ustazah ya murid-murid? Baik, ustazah. Okey. Bismillah. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lahu. Okey, maksudnya Aiman? Maksudnya dengan namamu ya Allah, aku minta kepadamu kebaikan pakaian ini dan kebaikan apa-apa yang ada padanya. Dan aku berlindung kepadamu daripada kejahatan ini dan kejahatan yang ada padanya. Ya, baik, terima kasih, bagus. Okey, kita bukan kita berpakaian untuk cantik, untuk melaram kan, orang kata nak bergaya saja, tetapi kita berdoa di dalam masa yang sama, kita berdoa supaya Allah menjaga, memberi kebaikan dengan asbab, dengan sebab kita memakai pakaian ini. Contoh Pak Mat dengan sebab dia memakai pakaian baju Melayu. Mak Minah pula dengan sebab dia memakai pakaian baju kurung. Allah melindungi daripada kejahatan yang ada padanya. Ya? Okey, itu doa memakai pakaian. Okey, Ustazah harap nanti murid-murid di Google Meet dan juga di rumah nanti ulang-ulang-ulang sampai kita boleh hafal. Kerana kita setiap hari kita memakai pakaian, betul Aiman? Betul Ustazah. Ustazah dengan Aiman dia nak datang mengajar kamu di sini pun kita memakai pakaian. Kan? Balik nanti kita akan membuka pakaian. Jadi kita kena melazimi, membiasa menghafaz doa memakai pakaian ini. Dan juga doa membuka pakaian. Okey, doa membuka pakaian. Bismillahillazi. Okey, kita biar tadi apa ni ustazah tunjuk eh. Okey. Kita membuka belah kanan dan kita memakai kita memakai sebelah kanan dan kita membuka sebelah kiri. Okey, bila buka pakaian doanya ialah Bismillahillazi. Okey, boleh ikut ustazah. Bismillahillazi. Ya, la ilaha illahu. La ilaha illahu. Kita mati. Okey, dengan nama Allah yang tiada Tuhan selainnya. Itu maksud dia, ya. Dengan nama Allah yang tiada Tuhan selainnya. Okey. Ini tudung eh. Kita ustazah tunjukkan pakai tudung. Okey, normal dia tudung dia kan. Eh, kita lekatkan tudung. Jadi ini betul. Oh salah. Dia punya gam dia dekat sini. Okey. Ini betul ke salah eh? Lengkap tak dia menutup aurat? Lengkap tak? Kakak ni menutup aurat. Saya rasa lengkaplah Ustazah sebab kan? Nampak. Dah ada tudung. Dah ada baju yang menutup aurat. Kita dah belajar tadi had batasan aurat perempuan. Lelaki pun sama. Ustazah cuba pakaikan dari sebelah kanan. Nanti kita latih Tubi buat aktiviti dia ya. Untuk aktiviti pengukuhan. Okey, sebelah kanan. Lelaki batasan aurat dia mana? Daripada mana? Daripada pusat sehingga ke lutut. Okey, ini seluar ya. Ustazah yang silap.
Okey. Dah lengkap kan, Aiman? Dah lengkap, Zah. Boleh saya bantu, Zah? Dah lengkap. Okey. Okey. Okey, seterusnya bila murid-murid Ustazah semua dah faham, Ustazah nak tanyalah soalan. Betul juga nak tu, lihat, ingat ke tak apa yang kita belajar tadi? Okey. Apakah batas aurat bagi lelaki dan perempuan? Siapa nak jawab? Angkat Taufik light dia. Baiklah. Kita bagi peluang pada kawan lain. Siapa? Ada tak? Okey, tahniah, bagus Fawaz. Okey Fawaz. Apakah batasan aurat bagi lelaki dan perempuan? Silakan. A, B, C, D. Okey, Ustaz baca. A, aurat lelaki daripada pusat hingga lutut, manakala aurat perempuan ialah seluruh badannya kecuali muka dan tapak tangan. B, aurat lelaki dan perempuan adalah sama. C, aurat lelaki ialah muka dan kaki, manakala aurat perempuan ialah seluruh badannya kecuali muka dan tapak tangan. Dan D, tiada batasan aurat untuk lelaki, manakala aurat perempuan ialah seluruh muka dan tapak tangan. Yang mana jawapannya? Okey, Fawaz, silakan. Okey, silakan dengan jawapan. A. A. Aurat lelaki ialah pusat hingga lutut, manakala aurat perempuan ialah seluruh badannya kecuali muka dan tapak tangan. Betul tak, Aiman? Saya rasa betul lah, Ustazah. Betul. Okey, tahniah Fawaz. Okey. Baik, Ustazah. Ada ganjaran ke? Aiman boleh bagi ganjaran. Baiklah. Yeah, mesti dapat ganjaran. Kita bagi. Siap jawapan yang betul, nanti kita di hujung nanti kita kira berapa ganjaran yang dapat. Itulah dapat ya. Okey. Okey. Boleh kita teruskan lagi? Silakan, Ustazah. Okey, baiklah. Soalan kedua berikut adalah adab-adab berpakaian kecuali A, membaca doa, B, memulakan anggota sebelah kanan ketika memakai pakaian, C, memulakan anggota sebelah kiri ketika membuka pakaian, dan D, memilih ciri-ciri pakaian tidak menepati syarak. Kecuali, ingat yang tulisan merah tu kecuali. Okey, siapa nak jawab kat traffic light? Baiklah, siapa nak cuba untuk jawab soalan kedua ni? Boleh angkat traffic light. Baik, Ustazah. Siapa tu? Ahmad Fawaz. Okey. Sila, Ahmad Fawaz. Soalan seterusnya berikut merupakan adab-adab berpakaian kecuali A, membaca doa. Ingat ya, yang tadi kita dah belajar adab. Ini kecuali. A, membaca doa. B, memulakan anggota sebelah kanan ketika memakai pakaian. C, memulakan anggota sebelah kiri ketika membuka pakaian. Dan D, memilih ciri-ciri pakaian tidak menepati syarak. Mana satu jawapannya? Silakan, Fawaz. D. Okey. D ke D? Sekali lagi. Kurang jelas. D. D, Ustazah. Betul ke? Betul. Tepat sekali. Okay. Tahniah, Fawaz. Okey. Jadi kita nak bagi markah kita kepada... Kita boleh bagi ganjaran. Boleh bagi jawapan yang tepat kepada Fawaz. Baiklah, Ustazah. Dah dua kali Fawaz jawab betul. Love kepada Fawaz. Baik, Ustazah. Tadi Ustazah, saya masih keliru sedikitlah Ustazah tentang doa memakai pakaian. Boleh tak kita buat ulang kaji sedikit Ustazah? Kita ulang balik ya. Okey. Jom kita ulang sama-sama doa memakai pakaian dan menanggal pakaian ataupun membuka pakaian. Okey. Kita ulang sampai kita boleh sampai kita dapat hafal. Okey. Allahumma inni. Okey, boleh ikut sama-sama Ustazah. As'aluka. Ya. Min khairihi. Wa khairi ma. Huwa lahu. Wa a'udzu bika. Murid-murid pun boleh buka juga ya. Boleh buka, kita boleh cuba sama-sama. Wa a'udzu bika. Min syarrihi. Wa syarri ma. Huwa lahu. Huwa lahu. Ya. Maksudnya, dengan namamu, ya Allah, aku meminta kepadamu kebaikan pakaian ini dan kebaikan apa-apa yang ada padanya. Okey? Kebaikan yang ada padanya. Dan aku berlindung denganmu, ya Allah, dari kejahatan ini dan kejahatan yang ada padanya. Kiranya kalau kata apa di pakaian tu ada keburukan, kejahatan, Allah akan lindungi kita lah.
Nanti dengan membaca doa ini ya. Tapi okay, dia boleh ada... ya murid-murid semua? Doa ada hikmah ke Ustazah? Maknanya kita baca doa ni apa hikmah dia? Ustazah. Ya. Hikmahnya okey kita tanya murid. Kita lihat murid kita dah belajar tadi, faham tak murid kita? Okey, Ustazah nak tanya siapa lagi yang belum? Hani. Okey, Hani belum jawab lagi tadi. Okey, apa hikmah? Hikmahnya macam kepentingan, apa kebaikan. Okey. Apa hikmahnya Hani? Boleh Hani tolong Ustazah? Jawab apa hikmah kita memakai pakaian membaca doa. Membaca doa ini. Apa kebaikan kita dapat hikmah? Ada kawan-kawan nak bantu? Apa kebaikan kalau apa kebaikan kita baca doa? Ketika mana kita memakai baju, silakan. Fawaz. Khalif. Khalif. Okey, sila Khalif. Jawapan dia adalah mendapat pahala yang jauh daripada kejahatan. Ya, betul. Tepat sekali. Okey. Tepat sekali. Tahniah. Kita boleh bagi reward tu. Okey. Kita nak bagi love kepada Khalif. Love kepada Khalif. Baiklah Ustazah, dan selepas ini kita nak tanya lagi kepada Ustazah ataupun kita nak belajar lagi dengan Ustazah apakah dia lagi berkaitan dengan aurat ini. Tapi kita nak berehat seketika Ustazah. Murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini Didik TV KPM. Bersama saya Aiman Sufian Azman dalam Didik TV KPM. Saya tengok Ustazah, kadang-kadang setengah orang tu dia tutup aurat dengan baik. Tapi ada yang ketat-ketat sikit Ustazah. Tapi kita nak tanyalah kepada Ustazah, apakah sebenarnya ciri-ciri menutup aurat yang menepati syarat? Silakan Ustazah. Okey, sangat baik soalan Aiman. Okey, jom murid-murid kita belajar apa ciri-ciri pakaian yang menepati syarat. Yang wajib kita pakai. Okey, yang pertama. Boleh nampak ya? Okey, yang pertama menutup aurat. Okey, pakaian tadi mestilah menutup aurat. Aurat lelaki batasannya daripada pusat hingga ke lutut. Ya, Aiman. Okey, yang perempuan ke seluruh tubuh badan kecuali muka dan tapak tangan. Ingat tu. Jadi yang menutup aurat itu adalah ciri-ciri yang menepati syarak. Okey, yang kedua tidak ketat. Macam mana kita tengok contoh Pak Mat dengan Mak Cik Minah pakai kan? Tengok contoh baju jubah di depan ni kan? Baju Melayu itu semua menutup aurat. Adik-adik pun, murid-murid ustazah pun pakai yang semua menutup aurat. Okey. Antara ciri-ciri yang kedua, yang pertama tadi menutup aurat. Okey, murid-murid sudah faham, dan yang kedua tidak ketat. Pakaian yang menurut syarak ini adalah yang tidak ketat, yang tidak sendat menampak tubuh badan kita. Macam pakaian adik-adik pakai ni dah sesuai yang menepati syarak. Okey, Ustazah nak tanya murid-murid Ustazah dan juga Aiman sekali. Ya, Ustazah. Kita setiap hari Rabu kita ada co-curriculum, aktiviti co-curriculum unit uniform kan? Ya. Kita ada sukan permainan semua kelab satuan. So, dekat situ Ustazah nak tanya Fawaz. Fawaz masuk persatuan apa? Unit uniform. Pengakap. Jadi senanglah pengakap, kita kena memilih semua unit uniform, kita kena memilih pakaian yang menutup aurat. Sekiranya kita ni kita pilih yang berlengan panjang. Kalau lelaki tak masalah ke walaupun berlengan pendek. Yang perempuan masalah, murid perempuan ni Mat. Ya. Kita kena memilih pakaian walaupun unit uniform, kita kena memilih pakaian yang selari dengan syariat kita. Yang berlengan panjang, yang labuh sampai menutup aurat. Menutup aurat kita lah. Bukan yang singkat. Okey. Dan seterusnya tidak jarang hingga menampakkan kulit, warna kulit aurat yang ditutup. Contohnya yang jarang itulah yang boleh nampak bayang tubuh kita. Itu hukumnya haram pula lah.
Ha, sebab wajib kita kena ikut. Kalau tak ikut kita berdosa. Okey. Dan yang seterusnya, tidak menonjol dan menarik perhatian. Ha, apa maksudnya Aiman tidak menonjol dan menarik perhatian? Maknanya daripada jauh pun dah nampak dah. Huyo, cantik kan? Macam tu ke Ustazah? Ya kan, menarik perhatian. Eh, cantiknya kan? Wow, bergaya. Maknanya bukan tengok sekali je, dua tiga kali orang nak ulang tengok kan. Walaupun dia jauh dah nampak warna ni macam ni menutup aurat, tapi apa, tak ada masalah lah walaupun warna dia terang nampak dia jauh tetapi menutup aurat. Okey, itu tidak mendatangkan masalah. Tidak menonjol ni maksudnya yang apa, perhiasan dia terdedah. Dia yang terdedah, pakaian tu yang terdedah aurat dia dan menarik perhatian. Contoh selalunya perempuan kan yang berpakaian seksi, singkat kan, dia akan menarik perhatian lelaki kan. Jadi akan mengundang kepada dosalah ya. Okay, seterusnya kita lihat contoh sunnah Rasulullah dalam berpakaian. Okey, Rasulullah SAW contoh yang terbaik untuk kita ikuti ya, pakaian Nabi. Kita lihatlah Rasulullah memakai baju yang berlengan panjang hingga pergelangan. Okey, seterusnya Rasulullah berdoa ketika memakai pakaian seperti serban dan juga dan baju yang sempurna. Kita dah belajar, dah hafal tadi doa memakai dan membuka pakaian kan. Okey, dan seterusnya Rasulullah SAW suka memakai pakaian yang berwarna putih. Wangi, berwangi-wangian dan memakai pakaian yang sederhana. Tak ada yang terlalu mahal, mewah, bling-bling-bling kan. Yang sampai kalau kita mampu kita boleh, tetapi jangan sampai apa orang kata membazir kan? Pula kena sederhana. Okey. Dan kita nak lihat kefahaman murid kita. Okey. Soalan, saya nak tanya soalan pertama. Antara berikut yang manakah merupakan ciri-ciri pakaian yang menepati syarak? Siapa nak jawab? Okey, yang okey, silakan dulu. Okey, Hani, silakan Hani. Boleh Hani bersedia? Okey, yang pertama AA tidak menutup aurat. B ketat. C jarang hingga menampakkan warna kulit aurat yang ditutup. Dan D tidak menonjol dan menarik perhatian. Okey. D. Yang mana merupakan ciri-ciri pakaian menepati syarak? Ya. Tidak menonjol dan okey, bagus, betul. Tepat sekali. Tahniah Hani. Okey, boleh bagi reward kepada Hani? Baik. Kita bagi ganjaran kepada Hani. Okey. Tepuk tangan untuk Hani. Saya nak bagi satu love dekat Hani. Boleh ke Zula? Boleh. Okey. Okey, kita nak semua dapat ya hari ini. Okey, seterusnya boleh kita masuk hikmah berpakaian menutup aurat. Apa yang kita dapat apabila kita memakai pakaian yang menutup aurat? Okey. Okey, yang pertama, tadi Aiman dah cakap membuktikan ketaatan kita terhadap perintah Allah. Seperti mana dalil yang kita belajar di awal tadi, Allah mewajibkan kita menutup aurat. Kalau kita buat, kita memilih ciri-ciri, kita aplikasi ataupun tindakan kita, kita buat adat-adat yang diperintah oleh Allah dan juga kita hindari daripada segala yang Allah tak suka tadi. Jadi ini membuktikan ketaatan kita kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Okey, seterusnya menjaga maruah dan kehormatan diri. Secara tidak langsung Aiman, ya Ustazah. Kita pakai pakaian yang menutup aurat yang sempurna ini, yang mengikut syariat Islam ini, boleh menjaga maruah kita daripada kita membuka sendiri aib kita dari segi pakaian tu kan. Contoh macam seksi ke, terdedah ke kan. Okey, dan juga menjaga kehormatan diri kita. Okey, selepas ni kalau murid-murid lihat kawan-kawan ke pakai pakaian tidak menutup aurat, kita kena tegur. Menjadi kewajipan kita kena bagi nasihat yang baik. Tegur nasihat yang baiklah, elok eh. Cakap pakai elok-elok kan, jaga aurat kita kerana berdosa kalau kita tak ikut syariat.
Okey, seterusnya Ustazah nak tanya lagi. Ha, kita belajar, kita tengok. Kita belajar, kita lihat. Ha, faham ke tak apa yang kita, topik yang kita belajar. Okey, berikut merupakan hikmah berpakaian menutup aurat kecuali... Siapa nak jawab? Kat traffic light, ya? Silakan. Aha. Baiklah. Okey, bagus. Khalif. Terbaiklah, Khalif. Okey, Khalif. A, B, C atau C? Khalif boleh baca. Hikmah. Dia ada kecuali lagi. Okey. Jawapan D, A. Memutihkan kebencian terhadap perintah Allah. Ya, hikmah. Semua yang baik. Kecuali ni yang tak baik lah kan? Okey, tepat sekali jawapan ni. Ialah memutihkan kebencian terhadap perintah Allah. Okey, tahniah. Okay. Tahniah ya, Khalif. Tepuk tangan okay. Sikit. Tahniah. Kita boleh bagi ganjaran lagi kepada Khalif. Kita nak Khalif. Bagi love kepada love. Khalif. Baik, Ustazah. Okey, kita lihat ada lagi tak soalan selepas ni. Boleh ya, bersedia? Siapa semua Ustazah rasa semua dah menjawab. Tapi kita nak lihat, nak bilang nanti di ujung kelas kita, kita nak tengok kita nak bagi markah yang paling tinggi. Siapa paling tinggi? Okey. Okay. Baik, seterusnya. Okey, soalan dah tak ada, kita nak buat sedikit aktiviti. Okey, Ustazah nak tunjuk ni. Okey, bila awak tengok apa ni? Gambar kartun ni, Ustazah nak tanya, dia menutup aurat dengan sempurna ke tak ni? Sebab tadi kita dah belajar ciri-ciri kan, ciri pakaian yang menutup aurat, yang sopan semua kan, yang menurut syarak. Sempurna ke tak? Okey, sempurna. Okey, ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Okey, Ustazah tampak kat sini boleh? Boleh, Ustazah. Okey. Dan yang kedua. Okey, kalau yang ni? Oh. Dia nampak tak? Tu. Saya rasa dia pakai dia bertudung kan, bertudung. Tapi apa ciri-ciri tadi? Okey. Saya rasa nampak macam ketat sikitlah, Ustazah. Kan? Nampak macam ketat sikit. Kan tudung dia pun kalau perempuan kita kena melabuhkan daripada apa atas sampai bawah dada kan. Okey. Yang ni bukan. Okey, kalau ini ini pak lebay. Ini memang terbaiklah. Okey. Ini betul ke tak murid-murid? Betul. Ciri-ciri pakaian menurut syarak kita belajar tadi. Okey, betul. Okey, pesan tetap sebelah sini. Okey. Dan yang terakhirlah tiga je saya bagi. Happy. Happy-nya dia, sukanya dia dapat masuk kelas kita. Ini menutup aurat ke tak? Okey, murid-murid. Tunjuk good macam tu, Ustazah. Menutup aurat ke tak? Kata ni. Okay. Boleh nampak? Okey, angkat tam tu. Okey, ya, betul. Untuk aurat. Okey, satu lagi lah. Cukup dia punya tu dia, kolom dia. Ustazah nak tunjuk ini. Ya. Ini lagi nampak macam solehah. Lagilah solehah macam Mak Minah kita kat depan ni kan. Menutup aurat ke? Untuk aurat dengan lengkap tak? Okey, semua angkat tam. Okey, terbaik. Okey, betul. Ini ciri-ciri pakaian yang menepati syarak sebagaimana kita telah belajar tadi. Okay, tahniah kepada semua murid Ustazah yang berada di Google Meet dan juga di rumah kerana telah memahami ciri-ciri pakaian yang dituntut oleh syarak. Okey, baik Ustazah. Ini di antara ciri yang perlu kita lihat dalam kita menutup aurat dan kita akan bincang lagi selepas ini. Tapi kita berehat seketika, Ustazah. Baik, ya, dan murid-murid sekalian, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. Bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Baiklah, untuk segmen kali ini, apa yang akan kita lakukan bersama dengan murid-murid kita pada hari ini? Okey, baiklah. Okey, kita teruskan kelas kita dengan aktiviti projek yang telah Ustazah
minta murid-murid sediakan. Okey, boleh angkat semua poster dan juga brosur yang murid-murid kita sediakan. Okey, boleh angkat hasil kerja kita? Wow, cantiknya. Okey, Dia, Khalif, Fawaz, Hani. Okey, Hani saya dah tak nampak. Okay. Kita keluar ke? Ini projek tentang apa ni, Ustazah? Ah, ini projek yang Ustazah minta murid-murid sediakan dan terangkan kepada rakan-rakan di sekolah nanti. Boleh angkat? Kita. Okey. Okey, baik. Ustazah minta murid nyatakan dekat situ di dalam brosur itu pengertian aurat, hukum untuk aurat yang kita telah belajar tadi dan adab-adab berpakaian. Okey. Ustazah nak minta lah wakil, kalau tak cukup masa kita minta dalam seorang ataupun dua orang untuk membaca dan menerangkan kepada kawan apa hasil tugasan dia. Baiklah. Okey, Ustazah nak minta siapa yang dia nak baca dulu? Dia nak bentang hasil kerja dia. Sebab tadi Hani tentang baru masuk, Ustazah. Dan tentang brosur dan poster menutup aurat, kempen menutup aurat. Sebab bila kita dah belajar, kita mesti ada tindakan. Tindakan kita untuk mengajak kawan-kawan kita supaya menutup aurat. Kita minta Hani boleh, Ustazah? Okey, Hani. Boleh? Okey, silakan Hani. Okey, Hani boleh teruskan. Aurat ialah bahagian... Okey, ada masalah mic kot. Okey, tak apa. Didedahkan. Mungkin... Ya. Okey, betul. Hukumnya? Hukum menutup aurat? Okay, baik, tutup apa? Aurat ialah wajib. Wajib. Okey. Kita tanya murid lain pula ya. Okey, seterusnya siapa yang nak bentang hasil kerja dia? Silakan. Kempen menutup aurat. Okey, silakan. Boleh angkat traffic light. Baik, Ustazah, siapa seterusnya? Ustazah minta dia, dia Ulfa Tonah boleh dia? Okay, silakan dia. Boleh, dia boleh angkat tunjuk. Poster yang dia. Okey, cantik ke, tahniah dia. Okey, dia boleh baca balik kempen yang dia telah hasilkan. Kempen menutup aurat. Aurat ialah bahagian tubuh badan yang wajib ditutup dan tidak boleh didedahkan. Ya. Yeah. Okey. Hukumnya? Hukum ada? Okey, adab-adabnya ada? Ada sediakan adab-adab menutup aurat dalam tu? Okey, kita tanya murid lain. Ada tak? Okey, sebelum itu Ustazah nak minta murid-murid tunjuk apakah pakaian yang betul-betul sempurna menurut syarak. Ada tak kat rumah yang boleh tunjuk contoh kepada Ustazah? Tadi kita dah belajar ciri-ciri pakaian untuk syarak, mengikut syarak, adab-adab berpakaian semua kan? Ustazah nak satu contoh. Ada tak baju yang di disediakan yang boleh tunjuk dekat Ustazah dekat sini? Okey, jom tunjuk. Murid-murid kat rumah pun boleh tunjuk. Ustazah nampak, insya-Allah. Okey, angkat tinggi sikit. Okey, boleh angkat? Baiklah. Baju apa tu, Abang Aiman? Nampak tak? Baju apa tu? Ada yang tunjuk baju sekolah. Baju sekolah. Baju sukan. Sekolah, baju kurung. Baju tudung. Baju sukan. Okey, bagus. Alhamdulillah. Semuanya menepati apa yang kita menepati syariat Islam lah, syarak apa yang kita belajar tadi semuanya murid-murid kita faham. Baiklah, Ustazah. Okay? Boleh kita pergi kepada rumusan, tapi sebelum Ustazah. Sebelum kita itu boleh bagi ganjaran tak kepada murid-murid? Boleh. Semua kita bagi. Okey, baiklah Ustazah. Keempat orang murid kita kita bagi. Okay. Baiklah, apa yang kita boleh rumuskan dalam topik kita pada hari ini, Ustazah? Dipersilakan. Okey, sebelum itu Ustazah nak tanya satulah sebelum Ustazah buat rumusan. Saya tanya, apakah hikmah kita menutup aurat? Apakah hikmah menutup aurat ini dalam membendung gejala sosial di negara kita? Siapa boleh jawab? Angkat silakan. Apakah hikmah kebaikan kita menutup aurat dengan sempurna ni menurut syarak ni dapat membendung gejala sosial? Ini soalan kebat ni. Okey, ada tak? Tak ada, Ustazah minta wakil ke... Fawaz. Fawaz. Okey, silakan. Terbaiklah, Fawaz. Silakan, Fawaz. Dapat jaga diri dan maruah kita. Ya, terbaik. Betul. Maknanya akan kuranglah gejala sosial seperti apa
berlakunya perzinaan, maksiat, apa semua kan di negara kita. Maka semuanya rakyat kita, kawan-kawan kita, rakyat Malaysia ni, masyarakat Malaysia semuanya baik-baik je lepas ni kan. Boleh kita bagi love satu Ustazah? Boleh. Okey, tahniah. Okey, apa rumusan kita dapat buat Ustaz Aiman? Okey, silakan Ustazah. Okay. Ustazah lihat murid-murid kita sudah memahami apa itu maksud aurat dan dalil hukumnya, wajib. Juga adab-adab memakai dan kita sudah telah belajar dan menghafaz doa memakai pakaian dan membuka pakaian dan apa hikmahnya, ciri-ciri pakaian yang menepati syarak dan apa hikmahnya. Oleh itu, apabila kita sudah faham dan kita dah belajar, kita kena bertindak, kita kena aplikasi dalam hidup kita seharian. Yang kita, setiap hari kita memakai pakaian dan buka pakaian. Jadi kita kena amalkan menutup aurat dengan sempurna seperti mana yang telah dicontohi, ditunjuk, diteladani oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang terbaiknya. Baik, jadi Ustazah, kerana pakaian menutup aurat yang sempurna itu dapat mengelak diri kita daripada terjerumus daripada perkara maksiat. Baik Ustazah. Jadi bagaimana dengan penilaian keseluruhan bagi murid-murid kita pada hari ini? Okey, dari pemerhatian Ustazah, apa yang murid-murid telah dapat jawab tadi, keseluruhan soalan tu murid-murid dapat jawab dan murid faham, dapat memberi kerjasama dalam kelas dengan aktif kan. Jadi Ustazah bagi 10 bintang kepada semua 4-4 murid Ustazah dan juga semua murid-murid yang menonton, yang belajar di rumah bersama kita hari ini. Okey. Dan bagaimana kita nak dapatkan bahan-bahan pembelajaran kita Ustazah? Ya, betul. Sebelum terlupa Aiman, bahan-bahan ini bolehlah murid-murid layari portal Sumberku di KPM Sumberku. Okey, baik Ustazah. Dengar kata Ustazah dia nak buat persembahan. Murid-murid mesti nak dengar persembahan daripada Ustazah. Dan kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustazah dan juga murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa ma'assalama. Dipersilakan Ustazah. Jom sama-sama. Ada